Dan bumper ni sekarang pun harga dia subhanallah. Kereta tak mahal mana, barang dia masya Allah kerasnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Tengah shoot ni petang lah kan. Okay, assalamualaikum kepada penonton galeri kereta. Terima kasih terutama kepada galeri kereta kerana panggil saya untuk menunjukkan seketul menatang hijau ni kepada galeri kereta. Dah lama dah boleh ajak tapi macam tak ada masa sesuai kan. Tapi sebelum apa-apa, untuk korang yang baru tengok channel galeri kereta ni, subscribe dulu. Subscribe 3 saat. Subscribe. Subscribe. Dah. Okey, sambung. Okey, hari ni saya nak share je lah, bukan nak interview apa, nak share je tentang kereta saya, Toyota Corolla SCG 101 tahun 1994. Jadi nak tunjuklah, nak share lah apa yang ada kat kereta ni, sebab sebenarnya kereta ni dah macam ni, saya enhance sikit je. First kali konsep untuk kereta ni adalah untuk saya memperbaharui kereta lama. Maksudnya saya nampak dia moden. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab satu antaranya pilihan color, saya ambil kombinasi di antara hijau dan oren. So dia nampak lebih funky untuk kereta lama. Okay, kita teruskan untuk bahagian muka depan. First, lampu dia lah. Lampu dia saya pakai smoke. Smoke ni saya suka sebab nama, macam pakai celak, you know, celak, celak. Dan kedua, dia punya bumper. Bumper ni daripada bumper model FXGT kalau saya tak salah. Dan bumper ni sekarang pun harga dia subhanallah. Kereta tak mahal mana, barang dia masya Allah kerasnya. Lepas tu complete dengan dia punya fog lamp. Dan yang lip ni pula saya tak pakai lip FXGT. Bukan saya tak pakai lah, kereta ni bukannya pakai FXGT. Kacuk pakai lips Honda Integra di situ. Honda adalah sikit dia punya feeling-feeling Honda dalam kereta ni. Okay, ini untuk depan. Lepas tu grill pula pakai wagon punya, touring wagon, sebab kereta ni half cut ni datang daripada wagon. So tambah-tambah sikit lah, ada orang yang pakai bumper depan wagon tapi bumper ni lah paling ngam, memang cun-cun lah bagi saya. Okay, kita bergerak kepada tepi. Saya nak tunjukkan kepada wheels and suspension. First kali rim ni pakai wet spot TC05. Rim ni ada cerita dia. Cerita dia, saya memaksa kawan saya jual rim ni kat saya sebab saya nak rim ni, sebab rim ni dah tak ada kat market. Saya paksa dia jual sampai saya kata, aku ambil rim kau, aku belikan kau rim baru. Dindong-dindong, dia bagi. Bukan senang dapat. Kena keluar duit lebih tapi asalkan dapat. Lepas tu, brake kit pula daripada Nissan R32. Nissan R32 Skyline. Skyline masuk ke SCG. Kiranya macam, mungkin brake stock tu tak sesuai dekat R32 tapi masuk kereta kecil ni, ngam lah, ngam, sedap. Lepas tu dia pakai brake pad Project Mew from the Japan, the rising of the sun. Okay, seterusnya untuk bawah ni pula pakai side skirt GT, tak ada apa-apa heavy pun. Lepas tu promo je, tinted super redup, will always keep you redup. Dah jom ke belakang. Original dia, original dia, original. Tak adalah, tinted saya punya lah, tak akal lah. Alah bang. Okay, lepas tu belakang pula pakai sama juga, sama dengan depan, R32 punya brake juga, complete dengan handbrake. Ada yang conversion tu tak siap dengan handbrake, so yang ni complete, pakai handbrake tak ada masalah. Lepas tu ke belakang pula, belakang ni yang ramai yang orang tanya, bang ni kereta apa, sebab satu lagi saya tak tampal pun apa-apa logo Toyota, saya tak tampal Corolla, saya tak tampal. Orang macam tanya, ni kereta apa ni bang? Ini adalah Toyota Corolla, dia bukan Honda SM4 atau SV4, saya pun tak sure. Belakang ni adalah daripada Holden Nova. Holden Nova ni daripada Australia. Previous owner bawa sendiri barang tu, beli kat Australia, bawa balik sini, pasang. Awal-awalnya saya tak berkenan pun ni, nampak macam terlalu kereta tua. Macam, apa ni, macam lama sangat. Tapi dah lama bila dah cat warna ni, macam
ngam gak sebenarnya. Dia nampak lain daripada lain. Lepas tu mengconfusekan orang. So lepas tu bumper belakang ni pula, biasanya apa yang saya tahu, orang akan fiber sebab asalnya plate dia kat sini. Dia ke atas. Ha, ni reflector satu set. Biasanya plate kat bawah, tapi biasanya orang fiber sini. Tapi bumper ni memang original, memang one piece. So ni paling seram. Kalau orang langgar belakang ni, mampus mana nak cari dah ni lah. Ha. Lepas tu bawah ni pula lip daripada AE111. Nah, kacau-kacau sikit lah bagi ngam. Lepas tu sistem exhaust yang besar serombong kapal ni, daripada kaki motor. Kaki motor? Ya, kaki motor. Nampak sangat tak tahu kan. Tak salah betul lah, kaki motor red tag. Ha, tembak tepi sikit. Tak tahu kenapa tembak tepi. Tembak orang api kot. Orang kata ada api, saya pun tak tahu. Okay. Sebab sikit, tak ada apa pun. Dia tak macam kereta lama saya. Nah, dulu Abang Olia pernah panggil saya Saga. Saya adalah orang yang sama, cuma rambut panjang maybe lebar sikit. Kereta ni memberatkan konsep clean. Tak macam Saga dulu, berat. Macam terlalu art-art berat. Korang panggil sampai perpustakaan bergerak. Ha, apalah korang ni. Haa, ni lah kereta clean. Dan kereta ni bagi saya sangat-sangat seronok untuk dipandu harian. First, minyak yang sangat-sangat jimat. Second, maintenance pun sangat-sangat jimat. Ketiga, orang tak tahu kereta ni laju sebenarnya. Heh, itu yang paling baik. Orang panggil ni kereta-kereta apek, kereta nyonya. Hai, tak tahu lagi. So, itu antara sebel sedikit pasal luar. Tak ada apa sangat buat kereta ni. Dan, oh ya. Yeah. Dan saya ni pula tak reti kereta-kereta tinggi ni. Sakit mata memandang. So, suspension ni pakai section RMA8. Inverted monotube. Kamu yang panjang ni nama daripada Jepun. Pening saya nak sebut dia. Dan saya adjust dalam setengah jari atau zero jari lah depan belakang untuk pemanduan yang sedap. Keras sikit tapi okey lagi buat daily. Ya, kereta ni saya buat daily pergi mana-mana. Sehari saya bawa 200-300 km. No problem. Kereta tahun 1994, bawa daily. Kau boleh? Suka hati aku cakap macam tu kan. So, itulah sebab sedikitnya. Tak ada apa yang nak di-share sangat, tapi saya happy dengan kereta ni. Tak ada problem. Enjin dia sangat-sangat lasak. Blacktop 6 kelajuan. Dan speed card dia masih ada 1.8. Okey lah. Fun lah Adiska. Jadi kita tengok enjin ni? Boleh, boleh, boleh. Mari, mari, mari. Kalau dalam tak ada buat apa? Okey, dalam dia basic je. Dia kira original lagi lah. Original sebenarnya. Okey, untuk dalam. First kali dashboard dia daripada half cut. Memang half cut tu seketul datang. Dia punya half cut lah kat wagon. Complete dengan meter, aircon panel, everything. Termasuk door panel sekeliling. Dan yang tukar untuk seat dia bahagian driver saja, seat BZR. Live-in ke BZR? Saya pun tak sure sangat lah. Okey lah, rendah, memang rendah untuk saya lah. Rasa macam feeling-feeling go-kart. Dan steering saya pakai Momo Tuner, black. Saya memang peminat Momo Tuner. Daripada Saga saya pun, saya pakai Momo Tuner. Dia sedang, dia gemuk-gemuk macam tu. So abang nak tengok enjin kan? Jom check it out. Tapi kereta stok je, tak ada apa pun. Tak apa, kita share. Tunjuk kat korang semua. Ya, tada! Ini ialah enjin Toyota Blacktop 6 kelajuan. Sebenarnya kereta ni, enjin ni masih standard. Internal tak ada usik apa-apa, tapi adalah sedikit-sedikit penambahbaikan. Seperti bunyi pula telefon. Seperti yang pertama, kita ada cable plug split fire. Lepas tu kita ada, ni pun tak ada pakai trompet lagi tau. Still pakai airbox. Tapi airbox dia sekali dengan magic box arc ni. Ini pun saya tengok 2 hari lepas ada orang jual sampai RM2,000. Serius? Apa benda RM2,000? Tapi itulah dia. Barang-barang rare, saya pun tak tahu rare ke tidak kan. Lepas tu, kereta ni lebih menitik beratkan kepada cornering. Seperti Casco punya bar. Lepas tu Casco punya brake stopper. Lepas tu undercarriage pun dah ada anti-roba. RCA kit. Anti-roba depan belakang pun dah ada.
Kereta ni tak laju tapi sedap untuk kona-kona lah. Tapi sekarang KP mau kona mana, tak boleh kona mana, duduk rumah saja. Tak ada apa yang berat-berat sangat kereta ni. Kereta ni simple, saya keep it simple. As long bawa hari-hari tak ada masalah. Nak pergi mana tak masalah, saya dah pergi sampai Sungai Petani. No problem, minyak jimat betul, full tank kalau kaki tu ringan. Sampai 500 km. Jauh tu, 500 km untuk kereta yang dah 27 tahun. Muda setahun pada saya. 27 tahun, lama dah kereta ni sebenarnya. Dan dia punya mileage pun tak banyak sangat. Mileage dia baru dalam 140 lebih. Macam tu. Saga saya pun dah 140. Lebih kurang je lah. Tapi kereta still reliable apa semua. Dan saya tak ada buat apa-apa kereta ni. Tapi kereta ni sepenuhnya telah di-maintain oleh DNT Tune. DNT Tune dekat Gombak. Ha, kalau korang nak maintenance, kalau korang nak upgrade, tak tahu nak buat apa kereta, hantar kat diorang. InsyaAllah harga memadai. Dan buat yang tertanya, bang, ni colour apa? Hijau apa ni bang? Sebab ramai ingat ini adalah colour British Racing Green. Bukan, tak. Saya custom sikit, ada tambah itu, tambah ini. Saya panggil dia Green Lizard. Boleh tak? Ha, tahu lah, Green Lizard. Yang tahu, tahulah maksud Green Lizard tu. Tapi kalau korang nak cat, ni cat kat tempat saya sendiri, DNT Bodywork. Kalau korang nak cat, boleh contact saya terus. InsyaAllah, sebut nama Abang Olia, kita sembang sikit, kita ada promo-promo harga best-best sikit. Dan cat kereta ni pakai fully glass surit. Okay. Ada kristal semua. Colour dia hijau-hijau, kebiruan-kebiruan gitu. Okay. So dia ada macam two-tone punya split lah. Petang-petang dia biru, panas-panas dia hijau, kristal-kristal dia biru hijau. Confuse-confuse. Tapi ramai juga orang kata kereta ni, kau kenapa cat warna hijau, tak silver ke apa? Silver satu dia lawa, tapi dia macam abah-abah. Sampai dekat orang lepak kan, assalamualaikum, pakcik nak join TT boleh? Takkan macam tu. So saya cari colour yang colourful sikit. So yeah, saya cubalah colour hijau. Ni first time kereta saya warna hijau. Saya tak pernah ada kereta hijau. Ah, kali-kali ni tapi hijau tak pernah, ni first time. Tapi macam teringin nak colour warna merah pula. Okay, kenapa Corolla? Kenapa Corolla? Okay, dulu Abang Olia pernah tanya, lepas Campro tu saya nak main apa? Sebenarnya terdetik di hati masa tu saya nak angkat EG9 sebenarnya. Tapi saya dah jumpa kereta tu dan ada benda nak kena buat. So saya terjumpa pula ni, kereta ni sebenarnya kereta kawan baik saya dulu. So macam saya tahu dia jaga kereta macam mana, so tak ada benda banyak nak buat. Dan kereta ni dah siap dah, so saya kena tambah-tambah sikit. Dan dulu saya pernah nampak sebuah SCG macam ni. Itu betul-betul spek nyonya apa yang orang panggil. Ha, minta maaf, owner-owner SCG eh. Rim dia 14. Kereta tinggi. Warna silver. Stok, betul-betul stok kaput. Eh, stok kaput. Dia cucuk belakang FD2R, mate. Dia cucuk belakang FD2R macam, eh, asal kereta ni rupa tak lawa tapi laju. Ha, itu antara sebab saya suka kereta ni. Kereta ni macam more to sleeper sikit lah. Dan kereta ni tak ramai sangat orang pakai. Adalah otai-otai saya kenal tu, ada tapi tak ramai. Dan SCG saya tak cakap dengan saya, mostly SCG kalau korang jumpa atas highway, janganlah kacau. Semua tu dalam hood dia tu tak tahu apa benda. Luar dia memang nampak macam macam tu je. Dalam dia, kereta Abang Olias sendiri pun KE30, kereta tahun 80-an. Dalam dia blue top 18, selamba je. Selamba, selamba. So SCG kalau korang mencari kereta yang harga dalam belasan-belasan, SCG antara korang boleh fikirkan atau boleh terbayangkan berbanding kereta lain. Sebab saya cakap tadi, reliable, kos rendah, barang-barang ni nak kata mahal sangat pun tidak, kecuali aksesori lah. Spare part dia still boleh dapat. So korang boleh consider kereta ni. Kereta ni SCG eh, antara saingan dia seperti EG9, nak pergi Wira ke Satria ke, tapi boleh consider kereta ni. Dan best lagi SCG ni, parking lah mana-mana pun tak ada siapa kisah pun. Tak, saya tak minta, tapi betul dia tak ada kegusaran macam, eh aku parking kereta kat sini, kereta ada lagi kat nanti. Tak ada. Macam parking lock, bye bye, nanti jumpa. Tak. Kereta ni parking je. Sebab tak tahu, InsyaAllah tak ada apa. Dia tak macam panas sangat macam EG ke apa, Wira, dia tak panas macam tu. Ha, janji alarm sistem tu adalah. Janganlah korang tinggal tak kunci. Itu kau tinggal kereta sodok pun tak berkunci, orang bawa balik. Betul. So apa-apa pun, dah subscribe belum? Belum. Subscribe sekarang. Subscribe dah. Okay, apa-apa pun, terima kasih kepada Abang Aulia daripada Gadar Kereta. Minta maaf, lama menunggu. Sekarang baru kita ada sempatan nak jumpa. Sudi bagi saya men-share kan tentang seketul menatang hijau ni kepada anda semua. Kalau ada salah daripada saya minta maaf. Salah cakap ke apa, itu yang saya tahulah. Saya share sebersedikit yang saya tahu pasal kereta ni. Kereta ni sangat-sangat fun. Itu yang saya boleh cakap. So,
Kalau korang belum, ha, saya cakap lagi sekali. Tak cakap lagi, tak tahulah. Subscribe lah sekarang. Like, comment, share kepada semua kawan-kawan anda. Nak tengok siapa yang nak beli SCG tu, belilah memang baloi. Siapa nak beli kereta ni, kita PM tepi. Okay, insyaAllah kita jumpa lagi. Kereta lain, tak tahu macam mana. Terima kasih Abang Aulia. Assalamualaikum, saya Husnan Trading. Bye-bye. Jom, kita test kejap. Test lah. Okay, jom. Small okay. The pieces. Bang. Sebab nama abang. Saya buka pintu tak, bang? Okay. Mari cepat masuk. Alright. Hai. Rendahnya. Ha, rendah. Itu dekat seat passenger. Seat driver ni rasa lagi rendah. Lagi rendah? Ha. Masa seat standard. Okay, bang. Apa-apa seat back dulu, bang? Seat back. Oh, sebab ha. Seat dia kan? Sebab ini tebal ha, sikit. Betul, ni seat standard lagi. Yang seat driver ni nak seat BZR. Itu lagi rendah. Dia macam feeling duduk dan apa. Duduk atas jalan orang panggil. Duduk atas jalan eh? Ha. Enjin asal dia apa? Enjin asal dia 4AFE. 1.6 juga. Tapi kita ni kan dah tukar kepada 1.6 laptop. Jadi buff. Tanya saya apa yang best? Kereta ni sangat-sangat fun. Satu. Dan nombor dua, sangat-sangat reliable. Kenapa cakap reliable? Kereta ni saya bawa hari-hari. Saya kerja hari-hari pun ke sana ke sini dalam 200 km paling kurang setiap hari. Setiap hari. So kereta ni tak ada masalah. Dan kereta ni jimat minyak gila. Itu antara sebab saya tak buat apa-apa lah kereta ni. Betul. Start itu indah kan. Dan start pun dah cukup fun lah. Enjin dia memang jimat minyak ni. Memang jimat minyak. Macam hari tu ada sekali saya pergi drive pergi Sungai Petani pun, kereta ni every full tank dapat atau lebih kilometer. Untuk kereta dah 20 tahun. Not bad kan? Dah sama macam IV kan? Okay lah. Lepas tu power dia apa semua, okay lah. Tak adalah terlalu power. Dia tinggi. Tapi dia seronok lah. Apa kereta pula sebenarnya. Sebab dulu kan saya dah ada sangka kan. Dah usik itu ini. Faham. Nak buat itu setiap usik tu ada risiko dia. As long yang standard, apa ni, buat yang wajib, servis dan semua jaga, okey je, tak ada apa. Dia rendah kan. Padahal kalau daripada asal kereta rendah lagi, saya tinggikan sikit sebab bump banyak. So macam tinggikanlah sikit bagi dia lagi senang bawa. Tapi memang sebenarnya dia memang enjoy lah. Enjoy, kita memang enjoy. Dia tak adalah laju sangat tapi enjoy. Enjoy. Drop, ya tekan. Yes. Okay guys, okay, thank you Husnan sebab bawa jalan-jalan. No problem. Tak ada hal. Semua pieces. Rindu kat KE30. Tak apa, nanti kita shoot sekali. Saya pun baru tahu ada rupanya blue top dekat Toyota ni. Saya tak tahu sangat tapi okay, nampak tak sebenarnya video kereta ni betul-betul Sharing knowledge kat kita. Yang kita tak tahu pun kita jadi tahu. Okay, so kita jumpa lagi di next video. Bye-bye. Bye-bye.